Ada nih bim. Ah, cantik. Three, four. Engkau. Itu dia sebuah riff daripada Crossing of Pelikat Tangan Berapi. Okey, cara dia kita menggunakan scale root E, E minor, dan digabung E minor dan E minor harmonic dan digabungkan dengan diminished scale. Okey, starting kita tengok slow motion. Jadi kalau slow. Riffing dia. Boleh tengok. Ha, tu dia, tu sikit. Promo. Nampak ah. Belilah album Rosinu yang berjudul Keamanan. Keamanan. Keamanan di sini. Beli yang original, nampak tak label original.